Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan bakal memperkenalkan stesen minyak mini di kawasan pedalaman Sarawak. Menterinya Dato' Amzah Zainuddin berkata di bawah konsep itu, semua stesen minyak yang lama akan diperbaiki dan diberi sentuhan moden. Pada penduduk Sarawak, sukacita saya ingin maklumkan di sini bahawa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan pada dasarnya telah bersetuju untuk memperkenalkan program stesen minyak mini jenama Smart di negeri Sarawak. Program ini merupakan satu usaha sama antara Suruhanjaya Koperasi Malaysia dengan Smart Stream Resources Sdn Bhd untuk memajukan stesen-stesen minyak mini di kawasan pedalaman. Selain menjual petrol, stesen mini baru itu turut berperanan sebagai premis runcit mini, pusat sehenti bagi pembayaran bil. Ada juga sesetengah stesen yang akan dilengkapi kemudahan mesin pengeluaran wang automatik ATM.